Keadaan awak semakin serius. Tak lama lagi, besar kemungkinan ingatan awak akan semakin lemah. Senang lupa-lupa, susah nak gerakkan tangan. Kaki, nak cakap pun susah. Saya sarankan agar kita lalui rawatan secepat mungkin. Memang ada risiko dan apa-apa boleh terjadi. Tapi ini jauh lebih baik dari dibiarkan keadaan awak semakin teruk. Hello. Okay. Okay. Thank you. Guys, ada update pasal kereta yang angkut NG dekat lorong belakang Midtown Motel. Kereta tu kereta sewa. Pada petang hari sebelum kejadian, kereta tu disewakan pada seorang lelaki yang bernama Nizam bin Abdul Rahman. Jap. Saya tak faham apa maksud tuan. Nizam yang sewa kereta tu? Tak mungkin tuan, tak mungkin. Saya rasa ni ada silap ke apa ni. Mungkin ni kes sama nama ke apa. Takkan satu Singapura ni satu orang je nama Nizam bin Abdul Rahman? Tak silap, Sif. Kedai kereta tu ada bagi adres orang yang sewa kereta tu. Awak nak pergi mana? Cari adik saya, puan. No, you're not. Kes ni biar Yusof je follow up. Tapi puan ni kes adik saya. Kes adik saya, kes saya juga. Exactly. Kalau adik awak dah jadi suspek, maknanya awak tak boleh lagi terlibat dalam kes. Tapi puan ini... No buts, Hasif. Kalau awak tetap nak pergi, then you suspended. You choose. Wan, tengok ni. Handphone Max pun ada app yang Megan pakai untuk kontak anak merah. Jadi dua-dua kes ni berkaitan dengan anak Mira. Well, you should read the text history between Max dengan anak merah. Ni lagi bagus dari barang lama. Juice dia lagi power. Sounds to me like whatever he's buying is illegal. I mean, sekarang ni kalau you nak cakap pasal juice, usually it's referring to vape. Deep into the app. Track conversations, transactions, contact numbers. Apa je yang boleh trace siapa anak Mira ni sebenarnya. So, asal kau tunjuk aku video ni?
Jangan action blur, Nizam. Kita tahu kereta tu kau yang sewa. Apa yang kau buat kat Midtown dan apa hubungan kau dengan Angie? Dia kawan aku. Dia message aku untuk minta tolong ambil dia kat motel tu. So, aku ambil lah. Tapi bila aku sampai, dia kelam kabut nak masuk dalam kereta. Apa yang dia buat kat motel tu? Kau tak tanya dia? Nizam, kau kena start terus terang dengan kita lah. Okay. Tadi awak cakap Angie message kan? Pelik. Kita dah check phone records Angie. Tak ada pun apa-apa message antara awak dengan dia. Dia teks phone kerja. Okey. Kasih nombor phone kerja awak. Nizam, kau kena ingat tau. Sekarang ni kau on probation. So aku suggest kau start to cooperate. Alisa, ada apa-apa lead baru dengan app tu? Oh, here. Saya dah dapat trace contact numbers orang-orang yang pakai app ni. And one of them is Angie. Awak ada terima assignment daripada anak Mira. Anak Merah, apa tu? I kenal Mr. Wing dari app hookup. Lepas tu, kita jumpa kat Sing Song Bar. Cuba trace apa-apa lagi maklumat yang ada. Lepas tu, saya nak awak soal Angie lagi. Okay. And one more thing. Check contact number ni ada tak dalam list of contact numbers dalam app tu. Ada? Okey. Nizam, awak pernah dengar pasal anak Mira? Tak. Kalau awak tak pernah dengar pasal anak Mira, kenapa nombor awak ada kat dalam app ni? Serius lah. Aku tak tahu apa-apa lah pasal anak Mira ni. Tapi, kita dah ada bukti yang awak ada communicate dengan anak Mira. Untuk kerja. Aku pakai app ni untuk buat kerja delivery. Orang contact aku, kasih instructions, aku follow up. Aku tak kisahlah yang contact aku tu anak merah ke, anak hijau ke, anak biru ke. Aku just ambil and hantar barang. Come on lah. Korang tahu apa? Aku tak on probation. Takkan aku nak pergi buat benda bukan-bukan. Kau kenal siapa ni? Kenal. Aku ada hantar barang kat dia. Baru-baru ni juga. Awak ingat tak? Barang apa yang awak hantar kat dia? Aku tak pernah buka, tak pernah tanya. Apa yang aku dapat, macam gitu juga aku hantar. Kita percaya barang yang awak hantar tu telah menyebabkan kematian dia. Hah? Kau tak boleh salahkan aku. Mana aku tahu barang yang aku hantar ni akan bunuh dia. Aku just buat delivery je. Hello? Akaun bank kita dah tutup. Duit semua dah keluar. Macam mana dengan info kat dalam app kita tu? Boleh delete? Delete semua. Takut si Angie bocor. Dia masih kat dalam. Okey.
We know you lied to us, Angie. Kita dah jumpa kontak nombor awak dalam app ni dan kita tahu awak jumpa anak merah. Look, it's time to come clean, Angie. Anak merah bayar I untuk seduce Mr. Wing. So I searched him on the app hookup. Anak merah cakap ada orang akan masuk bilik untuk record Mr. Wing. Diorang nak that video to threaten him. But the person never came. I takut. I tak tahu nak berapa. Tu yang I... Gila I lari keluar. Nampak Nizam dah sampai. Awak pernah jumpa anak merah? Kita cuma communicate online. I betul-betul tak tahu siapa anak merah. Sif, kau tak balik? Dah lambat ni. Macam mana dengan kes Nizam, Tuan? Buat masa ni, kita akan release dia. Saya tak tahu, Tuan. Saya tak faham apa pasal adik saya ni tak pernah nak belajar dari kesilapan dia sendiri. Macam susah sangat gitu. Pergi balik dulu, Sif. Berbual dengan dia. Nak berbual apa, Tuan? Saya soal pun bukan dia nak jawab. Soal? Dia bukan suspek kau, Sif. Dia tu adik kau. Dan sekarang ni apa yang dia perlukan ialah abang dia. Aku fahamlah apa yang kau rasakan. Bila aku dapat tahu Maria terlibat dalam kes Azrul. Aku mau bingit. Tapi bila fikir-fikirkan balik, memang aku silap. Aku lebih fokus kat kerja dari adik aku sendiri. Mungkin sebab tu semua ni terjadi. Jangan jadi macam aku, Sif. Nyesal nanti. Kau buat apa tu? Siapa kasih kau permission buka beg aku ni? Kau buat apa dengan beg ni semua? Kau jual ke kau beli? Taklah, ni barang-barang yang aku nak kena hantar kat budak-budak uni kat dom tu. Apa pasal kau sibuk? Aku cuma nak tengok mana tahu ada apa-apa yang boleh tolong kes kau. So, sekarang apa yang kau jumpa boleh tolong aku lah? Tak kan? Beg yang kau ada ni apa pasal? Kau tahu benda ni semua illegal kan? Jadi sekarang macam mana? Kau pula nak tangkap aku lah? Nak aku masuk? Kau faham ke tak? Sekarang ni aku tengah risau pasal kau, Zam. Aku risau pasal kau. Aku punya tanggungjawab untuk jaga kau. Sebab tu aku tanya kau buat apa dengan benda ni semua? Aku tak tahulah apa yang ada dalam package tu. Macam apa aku cakap dengan kawan-kawan kau tadi. Aku just ambil and hantar barang. Tu je kerja aku. Banyak kerja kau bikin kerja Nizam. Banyak kerja kau bikin benda ni. Sebab aku nak tolong kau. Aku tak sampai hati tengok kau kerja keras untuk tanggung hidup aku. Sebab tu aku ambil kerja ni. Sebab aku nak berdikari. Jadi aku tak payah susahkan kau lagi. Tapi aku cerita ni semua pun tak guna kan? Tetap semua salah aku.
Baik apa? Stok baru Barang baik. Kotak-kotak aku beli. Korang whack je. Okay. Thanks Hey bro. Wah. Oh, Bella. Okey tak ni? Danny, I rasa pelik. Vape yang you bagi tadi tu macam... Best kan? Jus dia power. Marilah. I rasa ibu angin pun lagi cantik. Boleh chill dengan I. Ada kes baru, sexual assault. Nama mangsa Bella, 19 tahun. Suspek dia Danny, 20 tahun. Menurut laporan, Bella dekat parti Danny dan dia orang terakhir yang Bella ingat sebelum dia blackout. Mangsa okey? Emotionally? So far okey. Dia ada kat interview room sekarang. Saya nak korang berdua handle kes ni. Tapi saya nak Alisa soal dia. Make her more comfortable. Baik, Puan. Ya, Puan. Oh, Alisa? Anything new with the app? Sorry, Puan. Tapi diorang dah delete semua maklumat yang ada. Takkan kita tak boleh trace? Boleh cuba, but it'll take some time. Tapi kalau saya kena handle kes ni, boleh orang lain bantu. Mana Asif? Pergi rumah Danny dengan kawan-kawan I. It was supposed to be a fun night. Party. Tapi... I tak tahu macam mana I boleh mabuk. Terus pingsan. Bila I sedar, Danny ada kat sebelah I. Atas katil. I'm sorry. I'm sure it must be really hard for you. Kita akan siasat kes ni sebaik mungkin. Okay? But in order for us to do that, I need you to remember details of what happened last night. Boleh? Awak kata awak pingsan kan? Awak ingat apa yang mungkin buat awak pingsan? Awak ada minum apa-apa ke atau ambil apa-apa? Tak. I tak minum. Cuma apa? Danny ada bagi I vape. Dia cakap dia beli banyak. Dia suruh I try. Lepas I try terus, I rasa pening. I know vaping is illegal. I cuma nak try je. Tapi I sedar I tak patut. Okay, Bella. Jangan risau. Okay? We will get to the bottom of this. Tapi for now, kalau Bella perlu emotional support, kita boleh arrange untuk Bella berbual dengan our victim care officer. We will also arrange for you to speak to our forensic medical examination. Boleh? Puan. Apa awak buat kat sini? Don't tell me you are investigating Nizam's case. Sorry Puan, saya... Hasif, awak tahu kan apa yang awak buat ni? It's conflict of interest. Saya tahu Puan, tapi saya ni abang dia. Takkan saya nak biarkan je macam tu. Tak buat apa-apa. Tapi Hasif... Puan, Nizam tu memang nakal Puan, tapi dia tu ada hati baik. Dia cakap dengan saya, dia buat kerja ni semua sebenarnya nak tolong saya. Dia tak nak saya susah payah, tanggung makan minum dia, tanggung sekolah dia, tanggung hidup dia semua.
Saya kenal adik saya, Puan. Saya tak rasa dia involve. Azif, kalau dia betul tak terlibat, dan tak ada apa yang awak patut risaukan. Saya tahu, Puan. Tapi saya cuma nak tolong cari evidence itu je. Semalam Nizam cakap dengan saya dia kena hantar package VIP tu dekat sini. Sebab tu saya hari ni pakai macam ni, jadi macam students. Jadi saya boleh tanya orang kat sini kat mana saya boleh beli VIP. Dan ada orang yang cakap saya boleh dapat daripada app. Dan nanti orang akan hantar. Diorang gunakan anak merah. Anak merah lagi. Puan, so far tak ada orang yang suspek saya ni bukan student. Saya rasa saya boleh dapat information daripada orang-orang kat sini. Dan apa-apa information yang saya dapat, saya akan serahkan semuanya pada Puan. Dan apa Puan nak buat dengan information tu, antara Puan nak selamatkan Nizam atau tak, it's totally up to you. But please, kasih saya tolong Puan. We found traces of a drug in you and in Bella. And the source is the vapes in your possession. Kan B, tu semua vape biasa. Semua vape yang kami rampas dari rumah kau ada dadah yang sama. Semua dia ni. Awak tahu kan, jual vape je dah haram. Ni awak jual vape yang ada dadah lagi. Aku tak jual lah. Aku beli vape tu untuk kasih kawan aku. Manalah aku tahu vape tu ada dadah. Doesn't matter lah. Beli dan hisap vape pun haram juga. Dan belum ambil kira kes sexual assault atas Bella. Sexual assault? Aku tak buat tu semua lah. So awak tak plan nak bagi Bella hisap vape tu sampai dia high semalam? Aku ingat dia mabuk sebab dia minum. Kau pasal vape lah, sumpah. Kalau awak buat hubungan dengan Bella tanpa pengetahuan dia dan tanpa izin dia sebab dia mabuk, that is sexual assault, Danny. Kau beli dari siapa? Come on, Danny. Ni kes serius. Sexual assault. Drug trafficking. Consumption. Kalau kau tak nak cooperate... Okey. Aku beli vape tu, aku kenal dia dari app Anak Merah. Kau pernah jumpa sesiapa dari Anak Merah? Danny. Bukan dia. Orang yang aku jumpa tu, dia perempuan. Around my age. Okay. Morning, Puan. Morning. Just to update you pasal case sexual assault tu, there's been a very interesting development. Apa dia? Lelaki yang terlibat dalam kes tu, Danny. Dia pernah jumpa orang yang kita suspek ada direct involved dengan Anak Merah. Reason? Dia beli vape yang ada dadah dengan orang ni. Wholesale. Dan dadah yang ada dalam vape tu adalah dadah yang sama dalam bloodstream Max Ong. Tahu mana dia tinggal? Yep, saya dah trace location dia. Nanti I'll send the location to Puan. Good. Yusof, let's go. Azif, pergi sana. Emma Yusof? No, ni bukan Emma. Sorry? Ini Wida. Dia yang orang jumpa mayat Max Ong. Awak tinggal kat sini? Ya, Boleh kita berbual dengan your parents? dia orang tak ada. Okay, boleh kasih kita kontak diorang? Kita ada hal penting. Sorry, mak dengan bapa I dah tak ada. Dia orang dah meninggal tahun lepas. Habis tu awak tinggal sini dengan siapa? Siapa tu, Dek?
Kita ada saksi yang mengatakan awak yang jual kotak-kotak vape yang ada dadah. Saksi itu pun cakap yang awak ada kena-mengena dengan anak Mira. Anak Mira bukan saja jual vape, tapi terlibat dalam kes ubutan Mrs. Wang dan kes kematian Max Ong. Jadi, ada baiknya awak bagi tahu kita siapa anak Mira, siapa yang terlibat, everything. Awak boleh terus diam. Kita tengah periksa komputer yang kita rampas dari rumah awak. Lambat laun semuanya akan terbongkar. Kita juga jumpa pil tidur yang ada kat rumah awak. Pil yang sama kita jumpa kat bilik Max Ong. So, Saya anak Mira. Saya seorang je terlibat. Tak ada orang lain. So, anak Mira ni, It's a service untuk orang-orang kaya. Saya akan buat apa yang diorang nak. Especially kalau benda tu illegal. Danny was one of my first few customers. Megan pun sama. Ya. Dia kontak saya untuk ugut suami dia. jadi awak suruh Angie berangkap dia. And in the end, Angie bunuh dia. Angie tak sengaja. Dia cuma takut. Sebab Nizam lambat sampai. Nizam tak sepatutnya ada kat situ. Yang patut ada, saya. Kerja Nizam delivery je. Dia tak ada kena-mengena dengan benda lain. Adik saya, Wida, sakit. Jadi last minute saya tak dapat pergi dengan Angie. Tu yang saya minta Nizam ambil Angie. Saya dah teks Angie untuk keluar. Tapi belum sempat dia buat apa-apa. Suami Megan dah... Saya nak tahu pasal vape dadah tu. Saya tak tahu yang vape tu ada dadah. Saya ingat tu vape biasa. Sumpah. Tapi awak tahu vape biasa pun illegal kan? Saya perlukan duit. Bila dia offer vape baru ni, dia cuma kata yang benda ni lagi baik dari vape biasa. Lagi power. Confirm senang jual. Lagipun dia jual murah. Untung lagi banyak. Dia tak cakap yang vape tu ada dadah. Jadi Max tu antara customer awak. Dan bila dia mati, awak takut dan terus letak pil tidur tu dalam bilik dia. Buat suicide note tu untuk nampakkan yang dia bunuh diri. Ya. Saya yang buat semua tu. I need to protect my business. Jadi awak tak kisahlah servis apa yang awak buat. Asalkan duit masuk banyak dan cepat. Sanggup buat apa saja untuk protect bisnes Saya ni. terpaksa. Saya tak ada pilihan. Semua orang ada pilihan, Emma. Not me. Bila mak bapak saya meninggal dan Wida lumpuh lepas aksiden tahun lepas, everything changed. Saya terpaksa jaga Wida. Padahal saya masih sekolah waktu tu. Awak tak ada keluarga lain? Tak ada life insurance? Tak. Kita dua beradik je. Saya cuba buat yang terbaik untuk Wida. Berhenti sekolah. Cari kerja. Tapi waktu tu, Wida perlukan jagaan sepenuh masa. Dia ada hospital check-up. Fizio. Terapi untuk trauma aksiden tu. Jadi macam mana saya nak kerja? So you started a life of crime. Itu bukan niat saya. Saya cuma nak yang terbaik untuk Wida. Tapi awak boleh dapatkan bantuan kan? I'm sure social services will help. Social services nak ambil adik saya. Biar badan kebajikan atau foster parent jaga dia. Tapi saya tak nak berpisah dengan dia. Saya kakak dia. Dia tanggungjawab saya. Maaf Puan, saya keluar sekejap.
Abang, adik janji yang abang tak akan kehilangan adik lagi. Okay? I promise. I was surprised bila kau text untuk jumpa for dinner. Too bad we have to meet here. Sorry Ben, aku tahu kau busy. No, it's okay. Don't be sorry. You know, aku tengok kau macam ada yang tak kena. You okay? Kau betul observant Job hazard, I guess. Sudah biasa counselling orang. So, what's on your mind? Kes baru aku ni, buat aku terfikir pasal Maria pula. Jangan fikirkan sangat. Tak lama lagi, Maria mesti balik. Actually bukan pasal Maria aje. Macam-macam aku fikir. Pasal kerja lah, pasal hidup lah. Kadang-kadang tu rasa berat kepala ni. Kau tak nak pergi terapi? You should consider it. Talking to someone helps. Helps you process, move forward. Fikiran kau pun jadi lebih tenang. Betul juga cakap kau. I'll think about it. Anything I can do to help. I mean, actually, aku appreciate this newfound friendship that we have. Sebab tu, aku akan buat apa-apa untuk tolong kau. Kadang-kadang kita lupa. Our time in this world is short. It's so short. And today you're here, but tomorrow? Tak ada siapa yang tahu. Hi guys, honestly I've just been waiting for him for so long that in the time that I've spent waiting for him, I managed to finish braiding my hair. Let me just go back and check in on him. Catch you guys next stream. Love you. Hi. Hi. Sorry kacau. I'm Hasif. I'm a new student here. You tengah bikin apa tu? Oh, just live streaming for my socials. Oh, nice. You memang selalu buat live streaming kat sini ke? Yeah, my boyfriend tinggal sini. So, saya tunggu dia. I just live stream lah. Buat content about how we girls need to wait for those guys. I mean, honestly, he just takes forever to get ready. Tunggu dia lama sangat sekali. Nak live stream tapi kamar dia tak ada lighting, so I have to do it outside. Ya. Faham. Very annoying kan? Yeah. But in the last week, you ada bikin live streaming kat sini? Yeah, every single day. Wait for my boyfriend, like, oh my goodness, it's like the upteenth time that I had to wait for him. I have more clothes than him. But honestly, he got to buck up lah. Can't always be I'm outside here waiting for him, right? Tak fair kan? Puan, Apa dia, Lisa? saya dah dapat bypass encryption komputer yang kita ambil dari rumah Emma. Dan saya tengah periksa konten dalam desktop ni. And there's something really strange. Apa yang strange? I mean, memang dalam desktop ni ada traces of anak merah. For example, like the client list, accounting data, the app yang diorang pakai. Tapi ada benda-benda lain juga. Like? Schoolwork, assignments, online learning platforms for secondary school. Search history dia pun school related atau pasal teenage wellness. You see over here, Teenage Girls Anxiety Survival Guide or How to Heal, Teenage Edition. I mean, it's not surprising. Emma ada adik perempuan, 14 tahun. Jadi mungkin dia kasi adik dia pakai laptop ni. Kita jumpa dua sistem kat rumah Emma. Satu desktop, satu laptop. Tapi kalau kita check the content dalam laptop ni, I mean, it belongs to someone older for sure. Okay, kalau Emma ada dua-dua sistem,
Kenapa Emma kasih adik dia pakai desktop yang ada banyak info tentang anak Mira? Why didn't she even bother to hide the files? Unless Adik Emma pun tahu pasal anak Mira. Hello? Wan, I think I found something. Apa dia? Saya jumpa video evidence kat Hostel Max Ong. Video evidence? Kawasan tu kan tak ada CCTV. Memang tak ada, Puan. Tapi saya dapat jumpa orang yang buat live stream pada hari yang Max Ong was reported dead. Saya rasa saya tahu siapa yang set up bilik Max Ong untuk nampakkan macam dia yang bunuh diri. Siapa? Wida. Budak perempuan yang jumpa mayat Max Ong. Ni awak kan? Ya. I datang untuk tuition. Tu yang I jumpa mayat Max. Okey. Cuma yang peliknya, mengikut rekod kita, awak call polis untuk report kematian Max Ong at 3:27 PM. Tapi video ni was recorded at 2:29 PM. Sejam sebelum awak buat report. Lepas tu, awak keluar dari bilik Max Ong. Awak masuk balik bilik dia at 2:58 PM. Apa yang awak buat dalam bilik tu, Wida? Wida, kita dah pun jumpa pil tidur yang ada kat rumah awak. Pil yang sama yang kita jumpa kat bilik Max Ong. Dan kita pun tahu, pil tu bukannya pil kakak awak Emma. It is prescribed for you. Do you know how hard it is to live with trauma? Tiap malam, I can't sleep. Asyik mimpi balik accident tu. Accident mak dengan bapa I dah mati. Kalau tak ada pil tu, I don't know how to survive this. Siapa yang suruh awak buat semua ni? Emma? No. Sebenarnya semua ni, anak Mira, service for the rich. Bukan ide Emma. It's me. What do you mean it's you? Emma kata dia je yang terlibat dalam anak Mira. Kakak cuma tak nak apa-apa jadi pada Wida. Dia memang je gitu. Very protective. Tapi sebenarnya, planning, operations, systems, semua Wida buat. Kakak cuma tolong je. Yang handle semua clients, liars clients kat online app, is me. Bila Mrs. Wang nak trap suami dia, yang buat plan untuk ugut suami dia, is me. Yang kasih idea untuk jual vape, is also me. Tu yang I suruh Emma cari supplier. Cuma I tak tahu vape yang Kak Emma beli ada dadah. Dan I tak tahu yang Max dah beli vape yang kita jual tu. Bila I nampak Max mati dengan vape yang kita jual kat tangan dia, I panik. I tak nak anak Mira implicated. So, looks like you've thought everything through. Yes. Saya dah suruh Kak Emma stop semua. Tutup akaun kita. Clear semua online trace. Actually, kita boleh lepas. Cuma ada satu je mistake. Kakak pergi jual vape tu kat Danny. Stupid, right? Dua orang hilang nyawa sebab rancangan awak. Awak sedar tak? Don't judge us. You don't know us. Korang tak tahu hidup kita, susah senang kita. We're done here. Nanti, I boleh bagi tahu supplier vape tu. I dah contact diorang. Mesti korang nak tahu kan? You're not going to escape any of your charges. Sekurang-kurangnya, kalau I bagi kerjasama, you get to catch another bad guy. Jadi macam mana ni? Perhaps we can work out a deal?